Hello guys. Ini pada kenapa satu juga tim itu kan? Ilmu nak kerja cipin keluar itu program. Kapan jam lain? Kapan ni kena apa ni? Kita cai jadi sport sama kapan dia? Tear up lah. Kenapa tu kerja cipin bilang? Channel like subscribe dan buat PO Elton channel ni. Baik. Penyesuaian ini kerak cairin, kelas sport sangat pan ngalingin. Video ini aku ingin lakukan gadin atau macam apa? I will be clicking only for the short videos. Hello guys. Hello guys. Like 100 meter race ini. Kena kan? This is my friend Matthew. Hi. Ini. Kita cerita ini lewat tu ahi. Kita lagi. Like, share, subscribe ke bola. Like, share, subscribe ke channel. Channel. Nice, subscribe kita. Ah, 1.9. Kita pesan. Belum. Revenue. Mana? Like, subscribe, like, subscribe, and share kau. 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 Share So the 100 meter race will be starting here. Elton. Oi, hi, Bolona. Hi. Participant. The wait is over, so tua hi kipan ditan mai kaloi pa hemang hin mang vlog sa bol hin tua kipan ditan ana nga ha jinte video ang hin la jo de Elvin ina bolo apply di sini kamu lah lah he tengai nah Alvin Kondi di di marpa hatu mandi cila mandi Nobosko, come on run We'll be right back.
Hello, hello, hello. Kau pesen tu lahir pangan kerja ni. Waktu nak kau kau balik sport sambil kita lu kerja macam tu tu. Royong kene busy pun cang si abu kau mzih. Kau biasin, pak lain kau kacin, tak ni, ceng kemupin, lain liam dikit. So, tu ni pak nahi, sekian deh, sports, mana aku cekin, tu pak nahi 100 meter race final buat ni, tak ada cek. Upload, come on, upload. Nordis, come on! Fars. Hey. Cerita nak. Yeah.